Tuan-tuan yang saya rahmati sekalian, jom kita tengok barang apa untuk hari ni. Yang pertama sekali, customer kita order, yang ni dia order secara pukal. Saya boleh cakap secara pukal kerana dia order 2 gasket bersaiz 65 Kriss 110 dan 2 gasket bersaiz 63 Kriss 110. Okey, so mungkin dia ni nak buat projek ke apa dekat motor dia kan. 63, 63, 65, 65. So projek gasket beli siap-siap lah kan. Nak buka head block ke ataupun dia memang nak spare untuk jangka masa yang lama kan, sebab gasket yang bersaiz special macam ni. Hai guys, hari ni kami nak menunjukkan merchandise terbaru kami daripada YouTube Wan Rizwan. Rise and bias. Tuan-tuan perempuan, kepada yang berminat untuk merchandise kami, boleh terus kontak kami. Support daripada tuan-tuan perempuan akan menyebabkan kami lebih bersemangat untuk memproducekan video-video baru di dalam YouTube channel kami. Okey? So tuan-tuan perempuan, jangan lupa juga untuk stay tune dengan YouTube channel kami kerana banyak lagi giveaway yang kita akan buat pada masa hadapan. Jom kita tengok video kita selepas ini. Biasalah. Kadang-kadang bila ada sampai waktu dia habis stok, habis terus. Sebab bila kurangnya permintaan dekat dalam market, so gasket ni pun akan kurang untuk membuat, dan bila kurang nanti susah dapat stok. So saya faham lah kalau nak order macam ni kan. Kadang-kadang bukan sebab kedai pun, sebab kita nak simpan siap-siap. Takut kita dah buka head block kan. So kita perlukan gasket tu siap-siap lah. So customer telah order 4 set lah kat sini ya. So yang kedua kat sini adalah satu kombinasi, sebenarnya kombinasi blok 60 beserta dengan head 2327 60 2327 head brand ESPADA. So terdapat boleh lihat kat sini dekat dalam set ni kombinasi clutch daripada clutch Cozy iaitu didatangkan spring racing brand Cozy, dan didatangkan juga clutch plate Kevlar daripada Cozy dan ini adalah untuk Kriss 110 kombinasi Cozy bahagian clutch. Dua dalam satu. Saya boleh cakap kat sini spring beserta dengan clutch plate Kevlar. Boleh lihat dekat situ material Kevlar increase power pickup. Yang ni material dia sama macam Tobaki, cuma Tobaki dia letak color kuning dan Cozy ni lebih kepada kehijauan gelap. So boleh lihat dekat sini barang yang lainnya adalah coil racing Tobaki. Coil racing Tobaki ni adalah untuk mode universal, kabel color biru, kabel dalamnya tebal bukan menggunakan kabel biasa, dia menggunakan high power kabel, which is dia menembak, menghantar api ke plug dengan tinggi lah. Dan macam biasa bosku, gasket tu pun sendiri Ashoka juga punya brand macam dengan brand tadi. Ini bersaiz 60 lah untuk blok yang bersaiz 60. Kemudian seria ESPADA dan juga plug GTC 3 kaki. Camshaft diberikan sekali, camshaft bukan camshaft biasa kat dalam plastik tu, camshaft high speed high cam S4. Carburetor NSR 150 di sini dan sudah tentunya head block lah. So block bersaiz 60mm, piston jenis semi dome, piston cantik jenis main high compress beserta dengan pocket valve yang telah dibesarkan. Tapi ni company sendiri buat bukannya kita pergi buat So yang ni adalah state daripada kilang datang dah macam ni So head saiz 2327 ESPADA racing punya head. So satu kombinasi dekat dalam ni. Jom kita tengok yang lain. Macam dekat sini. Ini adalah PWK 34mm. Customer kita telah order power jet set, upgrade, repair kit. Modify part sebenarnya ini adalah lebih kepada repair kit. Repair kit untuk carburetor power jet bosku repair kit untuk carburetor power jet. So repair kit kali ni didatangkan semua benda dekat dalam. Dan dia sebenarnya kalau 34, 32, 30 ni lebih kurang saja. Cuma beza dia dekat main jet pada jet saja. Main jet pada jet 30 lain, 32 lain, 34 lain, tapi barang dalam ni sama aja. Itu je lah.
kan. So kalau customer nak beli 34 nak pasang 30 boleh, tapi magic pada dia tu untuk carburetor 34 yang standard datang punya tu lah. Selalunya macam tu. Tapi ingat, setiap brand carburetor tak sama standard dia tu. Okay, Uma lain. Contohlah, saya cakap dekat sini, Uma Powerjet 28 lain. Uma ni dia memang magic pada jet dia lah. Okay, so ada juga carburetor lain. Okay, seperti round top dengan square top daripada OKO. Ada juga Rapido 28 Powerjet. Okay, so mungkin magic pada jet standard didatangkan mungkin lain walaupun saiz 28mm sama. Itu je lah yang saya nak beritahu. So, yang ni pula adalah manifold 28mm with 125. Just manifold sahaja yang bersaiz 28. Manifold jenis stainless steel. Chrome. So, stainless steel chrome. Kalau hitam basically dia steel. Tapi ini adalah stainless steel. Kalau chrome nampak lebih menarik kalau kita pasang. Mesti tuan tanya dia punya bracket dekat mana. Mesti ada bosku. Bracket dia ada dekat dalam plastik. Okay. Bracket dia mesti datang sekali. Mesti datang sekali bosku tu bracket dia. Dia akan masuk dekat lubang tu, naik sampai ke atas dan kita kunci. Tu bracket dia datang sekali. So, yang ni pula adalah kombinasi 54mm set racing. Kombinasi 7 dalam 1 sebenarnya. Okay, dan inilah barang-barang dia. Sebenarnya customer kita nak masukkan kepada Wave CX. Okay, Wave CX V1 yang menggunakan CDI Wave 125, satu soket 4 pin lah. Okay, so pertama sekali blok dia sendirilah. Blok bersaiz 54mm. 4-1, piston jenis semi-dome, piston jenis cantik, ada compression, ada tinggi dekat tengah. Okay, bloknya memang material alloy, sangat cantik, kualiti, tengok puas hati. Carburetor yang dipilih untuk customer kita kali ni adalah carburetor jenis Wave 125 Big Slide 24mm. Okay, 24mm dan kemudian kita bagi intake yang untuk ikat carburetor ni punya lah, tapi jenis UFO. Okay, disebabkan carburetor Wave 125 ni belakang jenis ikat 2 skru, kita bagi intake yang ikat 2 skru lah. Dan di bawah ni tampak UFO, which is kan kita boleh halalkan ke belah kiri, ke belah kanan pun boleh. Kita pulang kepada creativity, okay, ataupun setting moment, macam mana dia nak alihkan. Kemudian CDI BRT Power Max tu sendirilah macam saya cakap tadi, satu soket 4 pin, dia nak masuk pada Wave CX V1. Kemudian semestinya kena pakai camshaft dash 2. Okay, Wave CX ni kena pakai dash 2. Manakala Wave DX kena pakai dash 2 FI. So, jangan tersilap pilih. Blok didatangkan satu set piston pin ring dan juga clip. Coil racing kita bagi toe baki. Ini adalah request daripada customer sendiri. Okay, dan ini adalah plug GTC 3 kaki. Okay, yang memang untuk W110. Kemudian gasket top tu sendirilah. Dan cukuplah kombinasi 7 dalam 1. Okay, sebenarnya kita ada 8 di sini. Tapi plug ni saya letak tepi lah. Kalau nak insert juga sekali plug dekat dalam set ni akan jadi 8 dalam 1. Jom kita tengok di sebelah ni. Ini adalah blok racing Kriss 62mm ESPADA. Okay, so blok ini customer ni dia hanya order blok sahaja. Satu set saja. Piston dia jenis sama macam ni tadi. Cuma bersaiz 62 lah. Blok dia lebih kurang macam tu je. Cuma bersaiz 62 lah. Okay. Dan kemudian kita ada camshaft dash 2 lagi. Sama seperti tadi. Dash 2 racing. Cuma yang ni dia just order alone. Okay. Tadi tu dalam set racing. Ini dia just order alone. So no problem lah. Kemudian carburetor Rapido terbalik pula. Jom kita tengok dekat situ. Ini adalah jenis carburetor Powerjet yang saya cakap tadi lah. Okay, so ini adalah salah satu jenis saiz 28 sebenarnya. Carburetor Rapido Powerjet. Kan saya cakap tadi PWK punya tadi kan. PWK punya repair kit set. Macam ni lah barang dalam dia. Okay, carburetor yang jenis macam ni lah. Carburetor jenis Powerjet. Ni basically this is the picture. This is the contoh lah. Carburetor Powerjet ni repair kit dia. Okay, tu repair kit dia. So, racing carburetor Powerjet Rapido so performance with quality and durability lah. Ketahanan, kualiti. So, jom kita tengok dekat situ. Itu adalah intake pipe saiz 24mm. Sebenarnya untuk EFI. Untuk EFI yang nak masuk carburetor jenis macam ni. Carburetor Big Slide 24. Boleh lah pakai intake ni. Kalau untuk platform engine EFI lah. Tak kisahlah EFI Class 1, Dream ataupun High Power. Okay, kalau menggunakan engine ni, boleh menggunakan intake ni. Sebab dia menggunakan platform engine EFI. EFI ni dia basically straight je tengkok dia. Dia tak macam untuk Kriss bengkok sana sini. Legenda 115 bengkok dan Legenda 110 bengkok. Okay, Wave 125 sedikit bengkok. Okay. So, engine platform EFI ni dia straight bahagian intake dia. So, kena pakai yang untuk EFI je lah. Kalau EFI, kena pakai EFI. Kalau motor lain, basically saya akan bagi carburetor punya intake jenis yang UFO. Boleh adjust kiri kanan. Okay, supaya nanti tak berlagak. So, ini adalah clutch plate
dua dalam satu lah saya boleh kira dekat sini. Untuk EFI Dream, okey, brand Tobaki lah. Clutch plate di bawah tu adalah clutch plate racing Kevlar, okey, daripada Tobaki. KFM untuk EFI jugalah. EFI Dream Class 1 high power sama lah clutch plate dah. Okey. So yang ni pula customer yang hanya order W110 punya spring vast sahaja, brand racing B, no problem, kita ready stock. Dan kemudian itu adalah needle bearing lah. Needle bearing, bearing sebelah gearbox crankcase tu. Needle bearing kecil je. Okey, dia bearing-bearing ni kena tengok betul-betul seperti itu silap pilih. Kemudian kita dapat kat sini, nampak kat sini inilah kombinasi 3 dalam 1. Sebenarnya kira kat sini adalah bahagian pengkapian untuk motor Wave 125. Ini adalah series Wave 125 lah, dan boleh masuk pada yang saya cakap tadi, Wave CX tadi, yang mana menggunakan Wave 110, yang mana menggunakan enjin yang sedianya berplatformkan Wave 125 lah, iaitu satu soket 4 pin lah. Okay. So coilnya Umar di sini dan plugnya adalah GTC 3 kaki. Jangan risau bosku kalau rasa coil Umar terlalu mahal, kita ada juga coil Rapido, ada juga coil Tobaki, harganya murah sikit. Dan kemudian ada di atas tu adalah untuk Legenda 110 sebenarnya. Legenda 110 berserta dengan coil plug Umar dan juga plug GTC tu jugalah. So basically kombinasi kita macam ni lah. Okay, plug GTC dan juga coil Umar, coil Tobaki ataupun coil Rapido lah. Itu adalah untuk Legenda 110 CDI tu. Dia lain, dia tak sama macam Wave 125. Soket dia pun dah tengok pun dah tahu dah lain. So, jom kita tengok untuk set racing di belakang ni. Okay, so sebenarnya ini adalah kombinasi, saya boleh kira dekat sini kalau termasuk clutch plate dengan spring dikira berasingan. Okay, dan juga gasket tu pun dikira sebagai berasingan. Maksudnya bahagian clutch pun dah 3, gasket 4, coil 5. Carburetor head block tu dah jadi 8 dalam 1 lah. Saya boleh kira dekat sini. So, 8 dalam 1 ni terdiri daripada blok racing beam made in Japan sebenarnya. Okey, blok racing beam made in Japan. Okey, blok 60mm boleh nampak dalam kamera. Saya zoom sikit bagi nampak tuan-tuan nampak. Okey, so 60mm blok 60mm piston jenis macam tu. Kemudian head, nampak tak? Okey, tu valve dia terkeluar sikit. Jangan risau, tak ada apa-apa. Itu adalah head saiz 2428 daripada full race 1. Okey, memang kombinasi ni head full race 1 dan juga blok tu dah racing B lah. Kemudian NSR 150 dan juga bahagian clutch tu sendiri daripada Cozy punya barang, iaitu Cozy clutch plate Kevlar, Cozy spring clutch racing. Dan di belakang tu Ashoka tu adalah gasket sebelah clutch lah. Kemudian semestinya gasket top tu sendiri bersaiz 60, okey, daripada Ashoka, dan coil plug Tobaki. So total semuanya adalah 8 barang dekat dalam satu set ni. Jom kita zoom out balik. Dan kita harap barang semua ni akan sampai dalam keadaan selamat sejahtera.